Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya buat Maggi goreng dengan menggunakan bahan yang ada di dalam peti ais sahaja. Untuk menumis, saya gunakan 4 ulas bawang putih. Kalau anda nak gunakan bawang putih bersama dengan bawang merah pun boleh. Dan bawang putih ni saya cincang dadu. Untuk sayur, saya gunakan sayur sawi dan saya asingkan batang dan daunnya. Sebab batang tu nanti kita akan masukkan awal sebab dia keras sikit. Ketuk-ketukkan dan kemudian potong anggaran panjang lebih kurang 1 inci. Daun sawi pun sama, saya potong anggaran 1 inci juga. Saya juga akan masukkan setengah batang lobak merah. Lobak merah ni kalau anda nak kikis buangkan kulitnya pun boleh, tapi saya tak buang pun. Dan saya hiris secara mancis. Boleh juga kalau anda nak masukkan sayur kobis ataupun sayur lain, ikut kesukaan sendiri. Untuk bahan sos, saya gunakan 2 sudu kecil sos tiram. Ni sukatan untuk 4 paket Maggi ya. 2 sudu kecil kicap pekat. Kalau tak ada, anda boleh je nak gunakan apa-apa jenis kicap yang ada kat rumah tu. 2 sudu besar sos cili. Sebenarnya ya, semua sos ni ikutlah cita rasa anda. Kalau anda suka nak letak kurang ataupun lebih, terpulang. Ini saya tunjukkan cara saya ya. Dan juga saya masukkan 1.5 sudu kecil gula. Bukan untuk manis tapi untuk seimbangkan rasa. Kalau anda tak nak letak pun tak apa. Sekarang saya akan didihkan air dalam periuk dan saya akan celurkan 4 bungkus Maggi kari. Maggi ni kita jangan celur terlalu lama ya, takut nanti bila kita goreng dia akan jadi lembik sangat. Saya celur Maggi ni dalam air yang mendidih anggaran 1 hingga 2 minit sahaja. Waktu ni dia tidak terlalu lembut lagi. Angkat dan toskan. Ketepikan dulu Maggi. Panaskan sedikit minyak masak dan tumiskan bawang putih yang telah pun kita cincang dadu tadi. Biarkan harum dan sedikit layu. Saya masukkan cili giling. Terpulang kalau anda suka lebih pedas, boleh letak lebih. Kalau anda nak ketuk cili padi pun boleh juga. Dan biarkan cili masak garing. Kalau anda suka nak letakkan isi ayam, udang, sotong pun boleh juga. Tapi saya tak letak kali ni. Saya hanya letakkan 4 biji telur sahaja sebagai rencah. Kacau dan jadikan telur hancur. Tolakkan ke tepi kuali dan masukkan batang sawi bersama dengan lobak merah. Sayur ni keras sedikit jadi kita masukkan awal berbanding dengan sayur lain. Tambah sedikit minyak jika perlu sebab kalau kering nanti dia tak jadi lembut pula sayur tu. Biarkan sayur mulai lembut sedikit, barulah masukkan Maggi yang telah pun kita rebus tadi. Maggi ni 4 bungkus, cukup untuk 4 hingga 5 orang makan. Dan untuk perencah ni, saya gunakan sebanyak 2 bungkus sahaja perencah untuk 4 bungkus Maggi. Saya tak masukkan 4 bungkus perencah ya, takut nanti terlalu masin pula. Seterusnya, masukkan campuran sos. Kacau goreng hingga sekata. Waktu ni anda boleh sambil-sambil rasa, apa yang tak cukup anda boleh tambah. Kalau suka nak tambah kicap lagi pun boleh. Tapi saya dah tak tambah apa-apa lagi dah sebab bagi saya dah secukup rasa. Bila dah sebati semua, barulah saya masukkan daun sawi. Selepas dah masukkan daun sawi ni, kita tak perlu masak lama lagi. Sebab nanti dalam kuali yang panas, sayur tu akan layu lagi. Bila dah secukup rasa, boleh matikan api. Walaupun kita hanya gunakan bahan yang ada di dalam peti ais sahaja, tapi sedap juga makan begini sekali-sekala.
sedia dihidang dan taburkan dengan hirisan daun bawang, bawang goreng dan juga hirisan limau kasturi. Selamat mencuba semua. Siap.